kekalahan yang dialami oleh orang Quraisy dalam perang Badar pada 17 Ramadan tahun 2 Hijrah. Kesan daripada kekalahan ini telah menyebabkan jalan perdagangan ke Syam ditutup. Keadaan ini telah menimbulkan semangat untuk mereka membalas dendam di atas kekalahan tersebut. Orang-orang Quraisy telah berjumpa dengan Abu Sufyan dan mereka menyatakan persetujuan untuk memberikan keuntungan hasil daripada perdagangan untuk membiayai persiapan memerangi Nabi Muhammad dan para sahabat. Keuntungan rombongan dagang tersebut ialah sebanyak 50000 dinar. Strategi tentera Quraisy. Tentera Quraisy mempunyai organisasi ketenteraan yang besar di mana diangkutai seramai 3,000 orang tentera yang terdiri daripada Quraisy, Arab Tihama, penyair, penyanyi-penyanyi wanita, Arab Kinanah, dan juga Abu Amir Al-Harahib Al-Usi. Persiapan oleh tentera Quraisy sejak mereka kalah dalam perang Badar lagi mereka telah membina semula pasukan tentera mereka setelah genap setahun persiapan mereka sudah benar-benar mantap terdiri daripada 3,000 tentera termasuk 15 orang wanita 3,000 unta 200 ekor kuda dan juga 700 orang tentera yang berbaju besi jadi Quraisy telah membina satu pasukan tentera untuk menentang tentera Islam dari segi kelengkapan persenjataan, Tentera Quraisy mempunyai kelengkapan perang yang cukup hebat. Mereka memiliki 3,000 tentera yang menaiki unta, 200 tentera berkuda yang bertujuan untuk bertempur. Dan mereka mempunyai tiga kepimpinan ataupun panglima perang yang diketuai oleh Abu Sufyan bin Harb yang kedua Khalid Al-Walid Ikrimah bin Abu Jahal Iaitu pemimpin pasukan kuda tempur Dan juga Bani Abdul Adar Yang merupakan Pasukan pembawa bendera Peristiwa penting sebelum Berlakunya Perang Uhud Rasulullah telah mendapat berita Tentang kemarahan Tentang musyrikin melalui surat yang dihantar oleh bapa saudaranya Al-Abbas bin Abdul Muttalib Rasulullah telah mengumpulkan para sahabat dan memberitahu apa yang berlaku seluruh kota Madinah pada waktu itu berada dalam keadaan berjaga-jaga di mana setiap orang tidak berenggang dengan senjata berita demi berita disampaikan oleh perisik Madinah tentang pergerakan tentera Mekah hinggalah berita terakhir tentang penempatan mereka di Uhud itulah strategi pertama yang digunakan oleh Rasulullah iaitu adanya seorang spy ataupun pengintip untuk pasukan tentera Islam tindakan seterusnya Rasulullah, Rasulullah telah mengadakan majlis perbincangan ketenteraan di peringkat tertinggi di mana Rasulullah telah bermimpi Dalam mimpinya Demi Allah aku mendapat mimpi yang baik Aku melihat lembu yang disembelih Di mata pedangku ada kesumbingan Dan aku melihat bahawa aku memasukkan tanganku ke dalam baju besi yang sangat kukuh Terdapat dua pendapat daripada para sahabat pada waktu itu Pertama, kaum muslimin menghadapi musuh di luar kota Madinah ini adalah cadangan daripada pemuda yang tidak menyertai perang badar diketuai oleh Hamzah bin Abdul Muttalib demi yang mendurukan Alkitab kepadamu aku tidak akan menjamah makanan melainkan setelah aku libas mereka dengan pedangku ini di luar Madinah pendapat yang kedua kaum muslimin berkubu di kota Madinah sahaja cadangan daripada sahabat yang lebih tua juga cadangan Rasulullah disarankan oleh Abdullah bin Ubay bin Salud antara alasan yang diberikan kota Madinah ada benteng-benteng yang kukuh senang mengepung musuh dari lorong-lorong dapat pertolongan daripada kanak-kanak dan wanita Islam dengan membaring batu dari rumah masing-masing dengan selamat. Akhirnya Rasulullah telah memberi dan menerima pendapat pertama kerana bilangan mereka yang ramai. Mereka adalah orang yang gagah dan bersemangat. Rasulullah mengimamkan solat Jumaat dan dalam kutubah baginda mengesa supaya sabar dan tabah Baginda berkata kemenangan milik kamu selagi mana kamu bersabar Lalu Rasulullah telah menetapkan azamnya untuk keluar Baginda memakai baju besi Terdapat sahabat yang bimbang jika mereka mengambil keputusan yang salah seolah-olah memaksa baginda lalu meluahkan perasaan mereka kepada Rasulullah Rasulullah berkata tidak layak bagi seorang nabi yang telah menyarungkan baju besinya menyabutnya semula sehingga Allah taala memberi ketentuan iaitu hukumnya antara dia dan musuh-musuhnya dari segi ekspedisi ketenteraan Rasulullah telah menyerahkan panji-panji Muhajirin kepada Musa'ab bin Umair panji-panji Qasraj -panji kepada Hubab bin Al-Munzir dan panji-panji Aus kepada Usaid bin Hudai. Pada tengah malam Sabtu, Rasulullah bersama seribu para, para prajurit Islam telah keluar dari Madinah. Seribu orang tentera ini terdiri daripada 400 memakai baju besi dan 50 orang pasukan kuda tempur. Di Tania Al-Wadah Baginda melihat satu pasukan yang lengkap bersenjata. Baginda diberitahu mereka adalah orang-orang Yahudi yang ingin memberi bantuan menentang tentera Quraisy. Baginda enggan menerima orang-orang kafir untuk menentang orang-orang musyrikin. Di Al-Shakhan, baginda memeriksa barisan tentera dan menghantar pulang mereka yang masih kecil. Di antara mereka ialah Rafi bin Khadir dan Samurah bin Jundub. Akhirnya kedua-dua mereka dibenarkan untuk menyertai peperangan setelah menguji persediaan dan kelengkapan diri mereka. Pengunduran Abdullah bin Ubay Apabila baginda dan akatan tenteranya tiba di sebuah tempat bernama Al-Shawud, Abdullah bin Ubay bersama 300 pengikutnya mengundur diri dan pulang ke Madinah. Dia berkata, Rasulullah tidak mengikut pendapatku, tetapi mengambil pendapat budak-budak mentah. Oleh itu kenapa kami mesti membunuh diri. Dijawab oleh Abdullah bin Amru, Wahai kaum, aku peringatkan kamu kepada Allah, janganlah kamu menghina kaummu dan Nabi kamu. Mereka menjawab, kalaulah kami mengetahui bagaimana cara berperang, tentulah kami mengikut kamu turut berperang surah Ali al amran ayat 167 Abdullah berkata semoga Allah menjauhkan kamu dengan itu Allah tidak memerlukan kamu semua untuk membantu Nabi pepecan yang berlaku telah membawa kesan yang besar dalam barisan kaum muslimin dan hampir menjadi kucak kacir dua kumpulan dari tentera Islam mula merasa lemah semangat Iaitu Bani Harithah dan Bani Salamah. Tetapi Allah mengembalikan semangat mereka. Dari Surah Ali Imran ayat 168. Mereka itu adalah orang-orang yang berkata, saudara-saudaranya dan mereka tidak turut per, pergi berperang. Sekiranya mereka mengikut kita, tentulah mereka tidak terbunuh. Katakanlah, cegahlah kematian itu dari dirimu. Jika kamu orang yang benar Ayat 169 pula menjelaskan Dan jangan sesekali kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati Sebenarnya mereka itu hidup Di sisi Tuhan yang mendapat rezeki Strategi peperangan Rasulullah memimpin tentera Islam Yang berbaki 700 orang Sehingga sampai di pinggir Bukit Uhud Rasulullah telah menempatkan akatan tenteranya menghadap ke arah Madinah dengan berlindungkan Bukit Uhud dan menjadikannya sebagai kubu. Rasulullah membentuk pasukan memanah berjumlah 50 orang yang diketuai oleh Abdullah bin Jubair Al-Ansari dan ditempatkan di atas bukit di sebelah tenggara kira-kira 500 meter dari Bukit Uhud untuk mengawal tentera musyrikin dari sebelah belakang sambil memesan jangan sesekali meninggalkan tempat itu walaupun terjadi sama ada orang Islam menang ataupun kalah Rasulullah juga telah menempatkan pasukan Al-Mundir bin Amru di sebelah kiri untuk mengekang kemaruan pasukan Ikrimah bin Abu Jahal dan Zubir Al-Awam di sebelah kanan untuk mengekang kemarahan pasukan kuda tempur bawah pimpinan Khalid Al-Walid. Rasulullah telah meletakkan pahlawan terbilang dari kalangan sahabat yang berani di barisan hadapan. Pertempuran yang berlaku dalam Perang Uhud pada tiga hijrah bersamaan dengan 625 Masih. Pertempuran bermula dengan pertarungan perseorangan antara Talha bin Abi Talha itu pembawa bendera dengan Zubair. Kedua-dua pasukan bertempur dengan hebat. Peperangan lebih bertumpu ke arah bendera orang-orang musyrikin dan akhirnya 10 orang pembawa bendera dari Bani Abdul Al-Dar mati dibunuh. Abu Dujana dengan pedang Rasulullah tidak membiarkan seseorang pun yang ditemuinya melainkan semuanya berjaya dibunuh. Amzah bin Abdul Muttalib menjerbu masuk ke dalam barisan pertahanan musuh. Sadidah Hamzah menjerbu masuk ke barisan pertahanan musuh sehingga berjaya memboloskan diri sampai kepada panglima musuh iaitu Abu Sufyan. Pasukan Khalid Al-Walid membuat tiga kali percubaan merempuh tentera muslimin tetapi mereka dihujani dengan anak panah yang menjabatkan mereka berpatah balik kemenangan kelihatan nyata berpihak kepada tentera Islam apabila tentera muslimin melihat tentera musyrikin melarikan diri 40 orang pemanah yang ditempatkan oleh Rasulullah mula meninggalkan tempat tersebut dan sibuk mengumpul harta ganimah yang tinggal hanya ketua dan beberapa orang yang setia keadaan ini telah telah diperlihat oleh Khalid Al-Walid mereka mendapati bukit tersebut dikosongkan dan telah mengambil alih posisi itu dan berjaya membunuh pemanah yang masih berada di situ dengan itu melancarkan serangan dari arah belakang kepada tentera muslimin sehingga menjadi kucak kaca keadaan menjadi semakin meruncing apabila Ibnu Kamilah meraung sambil berkata ketahuilah kamu Muhammad telah terbunuh orang Islam menjadi hilang semangat kecewa dan berputus asa antaranya Umar al hattab ada orang Islam yang semangat menjadi berkobar-kobar. Seperti Anas bin Al-Nadir katanya, Apa guna kamu hidup selepas ketiadaan Rasulullah? Lebih baik kamu mati atas dasar yang kerananya Rasulullah telah menemui ajar. Segolongan sahabat telah mengelilingi Rasulullah untuk mengawal keselamatan baginda Mereka melindungi Rasulullah dengan tubuh badan mereka sendiri. Seperti Abu Talhal Al-Ansari. Sa'ad bin Abi Wagas Sal bin Unaif Abdul Dujanah Simak Dan Siyad bin Imrah Berita kewafatan Rasulullah Menjadikan orang musyrikin Memberhentikan peperangan Kerana cita-cita besar mereka berjaya Rasulullah mengambil peluang Untuk menjauhkan diri Daripada orang musyrikin Dengan memberi ber isyarat Supaya diam Kepada Ka'ab bin Malik ketika beliau ingin memberitahu bahawa Rasulullah masih lagi bersamanya Surah Ali Imran ayat 165 Dan mengapa kamu heran ketika ditimpa musibah kekalahan pada perang Uhud Padahal kamu telah ditimpa musibah dua kali kepada musuh-musuhmu pada perang Badar Kamu berkata dari mana datangnya kekalahan ini katakanlah itu dari kesalahan dirimu sendiri Sungguh Allah Maha Kuasa Atas segala sesuatu Seramai 70 orang Tentu Islam telah syahid Enam daripadanya adalah golongan muhajirin Serbihnya golongan ansar Rasulullah memerintahkan Jenazah orang Islam dikumpulkan Dan baginda sendiri Menyemayangi jenazah itu dan dikebumikan di Uhud. Iktibar daripada perang Uhud. Pertama, mengajar orang-orang Islam akibat yang buruk daripada mengingkari perintah dan melanggar larangan. Kedua, menjadi satu lumrah dan tradisi yang biasa dialami oleh para rasul menerima ujian tetapi akhirnya mendapat kesudahan yang baik. Ketiga, menonjolkan sikap sebenar orang munafik perbentuk perbuatan ataupun percakapan Jadi keempat, kelewatan mendapat kebenangan menimbulkan kegelisahan jiwa dan menundukkan kesombongan kelima Allah SWT menyediakan kepada hambanya kedudukan di syurga enam, mati syahid termasuk darjat para wali yang tertinggi tujuh Allah tidak memusnahkan musuh-musuhnya Lalu Allah menjadikan sebab mengapa mereka patut dimusnahkan Iaitu kekufuran, pelampauan dan sikap kurang ajar mereka Lapan, cara Allah membersihkan dosa orang-orang mukmin Dan Allah memusnahkan orang-orang kafir